Jadi kita tengok perbincangan hari ini. Bab ini ialah bab apa? Bab ini merupakan bab tingkatan 4. Iklan tersebut, tengok iklan ini dulu. Promosi jualan, okay, rebate RM8,000 atau 10% daripada harga kereta. Kadar faedah 1.8%. Jawapannya A kan? Okay, kita tengok. Iklan tersebut dapat menarik 1,800 orang pelanggan berbanding dengan 1,200 orang sebelum promosi. Penyataan manakah yang benar? Mana satu benar? Harga kereta asal ialah RM80,000 dan kuantiti permintaan kereta bertambah sebanyak 50%. Jadi awak kena kira lah dari apabila 8, okay, sekejap eh. Perkali keanjalan harga permintaan ialah 5. Tahu tak macam mana nak kira keanjalan? Peratus perubahan kuantiti diminta kurang daripada peratus perubahan harga. Kelop permintaan adalah curam. Okay, first, look here. Peratus. Okay, kadar faedah 1.8, rebate 8,000 atau 10% daripada harga. Maksudnya perubahan harga ialah 10%. Iklan tersebut dapat menarik 1,800 orang pelanggan berbanding dengan 1,200 orang sebelum promosi. Sekarang, tolong cikgu kira peratus perubahan kuantiti dulu. Baru lama-lama. Okay, someone? Saya nak awak tolong kira. Baru ialah 1,800. 1,800 tolak 1,200. Okay, bahagi dengan baru lama-lama kan? Okay, balala. 1,800 tolak 1,200. Lepas tu jawapan bahagi dengan apa? Lama, 1,200. Okay, berapa peratus? Berapa ratus? Boleh awak jawab? Kalau nak jawab boleh buka mic tak apa eh. Okay, kalau nak jawab boleh buka mic. Berapa persen? 0.33. 0.33 iaitu, ya ke? 0.33 ke? Tolong bagi tahu cikgu. Berapa? Peratus perubahan harga kita sudah tahu, which is 10%. Okay, peratus perubahan kuantiti berapa sekarang? Berapa? Kira? Come on. 1,200. Baru lama-lama. Okay. Ini merupakan ya, 0.5. Kalau kita darab 100, iaitu berapa persen? Jadi, kita kena buat macam ni. Ini ialah, okay, ini ialah Q apa dan ini ialah apa. Okay. Okay. Ini merupakan kuantiti Q1. Okay, Q1, kuantiti baru. Dan ini pula ialah kuantiti lama. Ini Q. Q kosong. Okay. Q kosong. Okay. Ini kuantiti lama, ni kuantiti baru. So, apabila awak sudah kira balik, jadi awak akan dapat peratus perubahan kuantiti ialah 50%. 50% bahagi dengan 10%. Kira keanjalan. Kita kira keanjalan. Cara kita kira keanjalan ialah okay. Keanjalan sama dengan peratus perubahan kuantiti, okay, perubahan kuantiti lepas tu bahagi dengan peratus perubahan harga. Okey. Sini.
100 perubahan harga. Bahagi ya. Maka awak akan dapat apa? You will get apa bahagi apa? Maka sama dengan keanjalannya sama dengan berapa bahagi berapa? 50%. 50% bahagi 50% bahagi 10%. Jadi keanjalannya berapa? Keanjalannya sama dengan 5. So nilai keanjalan is 5. 5 ialah, okay, kalau 5 bermaksud anjal. Okay, anjal. Kalau 5 bermaksud anjal. Kalau anjal bermaksud apa? Kalau anjal grafnya macam mana? Okay, your graph will be curam ke? Kita lukis ha. Okay, I draw. Pandai. Keluk dia akan menjadi begini. Okay, keluk dia. Wait ha. Okay, ini keluk dia. Ini ialah permintaan. Permintaan itu mencerun ke bawah dari kiri ke kanan, dan kalau ia adalah anjal, okay, kalau anjal, garisan dia akan menjadi begini. Okay. Anjal is like this. Okay. Ya. Okay, anjal ialah landai. Landai. Okay. Disebabkan apa? Ini ialah price. Harga. P ya. Ini ialah harga. Ini ialah harga. ARGA. Okay. Ini ialah quantity. QUANTITI. Jadi, peratus perubahan kuantiti ialah 50%. Okay, I draw here. Saya kena perubahan. Okay, contohnya begini. Ini contoh ha. Nampak tak? Jadi sini perubahannya berapa? Harga berubah banyak berapa? Perubahan harga hanya 10%. Okay. 10%. Sini pula perubahannya ialah 50%. Lebih banyak. Okay, here. Jadi perubahan kuantiti lebih daripada perubahan harga. That's why dia adalah landai. Sini ialah landai. Percerunan landai. Okay. Maka jawapannya ialah apa? Tengok ah. Harga kereta asal ialah 80% dan kuantiti permintaan kereta bertambah sebanyak 50%. Betul? Okey, jadi ini adalah betul. Bekali keanjalan harga permintaan ialah 5. Betul tak? 5. Betul? Okey. And then peratus perubahan kuantiti diminta kurang. Ya ke? Kuantiti diminta kurang. Tak ada? Tak kurang, dia besar. Jadi ini yang menyebabkan dia salah. Okay. Ini yang menyebabkan kesalahan. Dia kata kurang. Kurang. Okay. That's why dia menjadi salah. Okay. Ini salah. Dan keluk permintaan adalah curam. Perkataan yang menyebabkan ayat ini salah ialah sepatutnya dia adalah landai. Okay. Sini. Landai ya. Landai. Jadi salah. Okay. So the answer is jawapan yang betul ialah ini. Okay. Saya harap semua faham. Boleh ya? Good? Boleh ya? Kalau tak boleh tak apa. Nanti awak tengok balik. Okay, next. Soalan yang seterusnya. Saya tengok chat room. Jadi ini sudah settle.
Soalan yang seterusnya ialah 69. Oh, 79, 69 dan 83. Okey, sembilan. Ini. Penawaran sesuatu barang cenderung menjadi tidak anjal jika. Okey, penawaran. Kenapa penawaran tidak anjal? Penawaran tidak anjal bermaksud apa? Penawaran tidak anjal. Tidak anjal. Okey, penawaran tidak anjal. Maksudnya penawaran itu susah untuk berubah. Kalau penawaran itu tidak sensitif dengan perubahan harga, ini adalah disebabkan apa? Bukan senang penawaran itu nak bertambah dan berkurang. That's why dia tidak anjal. Maka, bilangan firma yang banyak. Kalau bilangan firma banyak, dia anjal. Okay? Kalau bilangan firma banyak, sekejap saja. Kalau nak bertambah, boleh. Sekejap saja. Dia boleh bertambah. Mobility faktor pengeluaran yang tinggi. Maksudnya, faktor pengeluaran ialah apa? Tell me. Faktor pengeluaran ialah UTMB. Usahawan tanah modal buruh. Mobility, senang berubah. Tenaga buruh senang bergerak ke sini ke sana. Jadi, kalau dia senang bergerak ke sini ke sana, dia sepatutnya anjal. Senang nak bertambah. Pertambahan kos pengeluaran yang kecil. Kalau kos pengeluaran bertambah sikit saja, tak apa. Dia masih akan bertambah. Tetapi sekiranya inventory adalah terhad. Inventory terhad bermaksud tidak cukup modal. Tidak cukup alat-alat yang ingin, yang boleh membolehkan kita menambahkan pengeluaran. Susah nak cari. Jika begitu, inilah masalah dia. Okay, ini masalah dia. Ini yang akan menyebabkan tidak anjal. Susah nak bertambah. Walaupun harga meningkat, tetapi dia tak sempat nak menambahkan penawaran disebabkan kekurangan benda ini. Kekurangan benda ini. Alright. Sambung. Tadi Sehi tanya 79 dan 83. 83, 65. Okey, 83 dulu sebab dekat sikit. 83. Okey. Penentu yang menyebabkan suatu barang mempunyai keanjalan harga penawaran yang tidak anjal. Lebih kurang sama. Okay, what is the keyword here? Keyword here is keywordnya ialah apa? The keywords here is this one. Penentu penawaran tidak anjal. Okay. Apa yang menyebabkan penawaran itu susah untuk bertambah? Okay, untuk meningkatkan penambahan. Bilangan firma dalam pasaran banyak, tadi macam sama kan? Lebih kurang sama dengan soalan tadi. Okay, jadi penawaran barang melibatkan pertambahan kos pengeluaran yang besar. Oh, ini. Kalau penawarannya menyebabkan kos pengeluaran yang sangat besar, maka dia susah sikit untuk menambahkan penawaran. Walaupun harga barang sangat tinggi nanti. Okay? Tak boleh. Tetapi kalau firma banyak, bilangan firma banyak, maksudnya banyak banyak firma yang boleh menambahkan pengeluaran, maka boleh. Okay? Ini akan anjal. Pengeluaran mudah diperoleh ditambah. Faktor pengeluaran senang dapat, okay? Mudah diperoleh, anjal. Penawaran barang berlaku dalam jangka masa panjang. Oh, kalau boleh, penawaran barang itu boleh dilakukan dalam masa jangka masa yang panjang, dia adalah anjal. Tapi kalau pengeluaran itu melibatkan pertambahan kos pengeluaran yang sangat besar, dia akan menyebabkan tidak anjal. Okay, so this is the answer. Tidak anjal maksudnya tidak terlalu sensitif kepada harga. This one. Dan 65, soalan Sehi 65, okay, this one. Apakah kepada pasaran,
apakah yang akan berlaku pada pasaran gold. Okay, suatu barang jika permintaannya bertambah, tetapi penawarannya adalah terhad. Oh, okay. The keywords here is sini. Okay. Apakah berlaku? You see ya. Permintaan bertambah. Tetapi penawaran tetap. Okay. Sekarang kita perlu lukis. Lukis ah, lukis teluk. Okay, ya. Balik. Okay. Pertambahan. Permintaan bertambah. Alright. Sekarang saya lukis keluk permintaan, which is like this. Permintaan mula-mula keseimbangan pasaran tercapai. Okay. Ini dan satu lagi ialah okay, dia tercapai keseimbangan. Ini ialah okay, ini ialah permintaan pertama D1. Okay, D1. Okay, ini ialah S1. Sekarang apa yang berlaku ialah permintaan bertambah. So kalau permintaan bertambah, they will go to the right. Okay. Dia akan pergi ke kanan. Ini adalah D2. D2. Okay. Mula-mula keseimbangan pasaran tercapai di sini. Okay. Mula-mula keseimbangan sini ya. Di dan sini. Okay, so harganya ialah sini, PO, harga sini, dan quantity sini, QO sini, Q kosong sini. Alright, bila berlaku perkara ini, what will happen? Okay, bila berlaku permintaan bertambah, like this, permintaan bertambah, maka apa yang akan berlaku ialah keseimbangan baru tercapai. Okay. Keseimbangan yang baru tercapai, dia akan berada di sini. Sini pula. Okay, the new one. New one. Yes. Okay, so you can see from here apa yang akan berlaku. Jadi, keseimbangan mula-mula sini. E kosong, okay? Mula-mula E sini. Sekarang tak nampak. Okay, mula-mula keseimbangan asal is here, E kosong. Sekarang menjadi sini. E1. Okay. What happen now? Sekarang awak boleh nampak harga sudah meningkat, okay? Dan kuantiti pun meningkat. Kuantiti pun meningkat. Jadi dia punya kesan ialah, kesan sekarang ialah apa? Kesan sekarang ialah, okay, mana satu jawapan? Kesannya ialah harga meningkat. Okay, harga meningkat, kuantiti pun meningkat. Inilah kesan dia. Okay, inilah kesan dia. So which one is the answer? Harga keseimbangan menurun, betul tak? Harga keseimbangan turun. Betul ke? Harga keseimbangan turun. Salah. Kuantiti keseimbangan menurun. Salah. Okay. Salah. Harga keseimbangan meningkat. Yes. Betul. Memang sudah meningkat. Betul.
kuantiti keseimbangan meningkat. Beginilah. Okey, harga keseimbangan meningkat. Bukti dia kat mana? Buktinya berada di sini, harga keseimbangan meningkat. Ini. Okey, kuantiti keseimbangan meningkat. Sini. Meningkat. So ini bukti dia. Maka jawapannya ialah D. The answer is D. Boleh ya? Boleh faham kan? Okay. So the next one. Next one is jawapan siapa? Okay, ini sudah settle. Biron punya ialah 107. Let's go to 107. Soalan form 5 nanti baru bincang eh. Kita bincang form 4 dulu. Okay. Let's skip dulu eh. Next. 96 ah. 96 pun form 5 punya kan? 113, 117, 124 pun form 5 punya. Yang belakang semua form 5 punya. 133 form 5 punya, 141 form 5. Okay, ada lagi tak soalan form 4 yang nak tanya? Hari ni kita bincang form 4 dulu. Sei, any question? Ada tak? Yang form 5 punya banyak-banyak tu, nanti cikgu conteng siap-siap and then saya panggil you orang lagi. Form 4 punya dulu, ada lagi soalan sebelum 80 berapa? Form 4 cikgu suruh jawab sampai mana? 89, that one is form 4 eh. Sekejap. Actually all these are form 4. Sorry. Sebab dia yang tak belajar lagi. Tapi sekarang ada masa lagi, cikgu bincang dulu supaya yang tak belajar lagi pun tahulah. Okay, saya sambung dulu. So 107, 96. Yang paling dekat ialah 96. 96. Okay, look here. Maklumat di bawah berkaitan dengan sebuah institusi kewangan di Malaysia ditubuhkan oleh pihak swasta. The keyword is pihak swasta. Okay. Keyword dia ialah pihak swasta. Bertujuan mendapat keuntungan, mau untung punya, memberikan perkhidmatan kepada orang ramai, Maka, apakah fungsi institusi kewangan tersebut? Ini adalah bank apa? Definitely ini ialah bank apa? Boleh bagi tahu cikgu? You can switch on your mic ah kalau nak jawab please. Ini ialah bank apa? Bank negara ke? Bank apa? Inilah jenis bank apa? Tak tahu. Malu nak cakap. Ini ialah bank apa? Ini swasta. Bank perdagangan. Okay, ini adalah bank perdagangan. Kalau bank perdagangan, apakah fungsi dia? What is the fungsi of bank perdagangan? Fungsi bank perdagangan ialah apa? Fungsi bank perdagangan ialah menstabilkan nilai mata wang negara. Ini ialah kerja siapa? Ini kerja siapa? Menstabilkan nilai mata wang. Ini bukan dia punya kerja. Siapa punya kerja ni? Ini ialah kerja siapa? Menstabilkan nilai mata wang. Ini ialah kerja bank negara. Menjual sijil pelaburan bank negara. Mengeluarkan mata kertas, wang kertas dan duit shilling bank negara juga. Semua ni bank negara. Menerima deposit orang ramai. Inilah bank perdagangan. Okay. So all this ini jawapan dia. Menerima deposit daripada orang ramai. Ini semua kerja siapa? Kalau ini semua ialah kerja siapa? Tiga-tiga ini siapa punya tugas? Ketiga-tiga ini ialah kerja bank negara. Okay. Bank negara punya kerja. Okay, so the answer is donkey. Okay, the answer is donkey. 96. Okay, so the next one.
The next one is okay, Syekh Huang punya tanya 107. 107. Saya awak belajar juga eh. Yang form 4 punya cikgu tak ajar lagi semua ini. Tapi awak boleh tengok dulu ah, belajar dulu. Okay. Bagaimana nak kira pendapatan boleh guna? Bagaimana nak kira pendapatan boleh guna? Okay. Bagus ah. Saya punya sekolah punya adalah beberapa orang. Sedih kan? Sekolah lain punya budak lagi ramai daripada sekolah kita, SMKS. What happened ah? Okay, tak apa. Maklumat berikut mengenai pendapatan dan bayaran seorang individu. Jadi gajinya ialah RM4,000, faedah simpanan RM3,000, caruman KWSP RM920, dividen dia RM200, caruman perkeso RM20, cukai pendapatan RM100, zakat RM40. Okay, berapakah pendapatan boleh guna? First, anyone can tell teacher what is the formula of pendapatan boleh guna? You can tell in the chat room. Pendapatan boleh guna. Bagaimana nak dapat pendapatan boleh guna? PBG ya, pendapatan boleh guna. PBG. Short form ah, PBG. PBG sama dengan, yeah, someone is answering. Let me see. Very good. Pendapatan tolak potongan wajib. Tapi nama dia siapa ah? Iaitu, yes. Someone want to say something? Pendapatan tolak potongan wajib. Very good. Potongan wajib. Okay. Potongan wajib itu pula apa? Apa pula potongan wajib itu? Potongan wajib ialah, potongan wajib ada berapa kawan? Potongan wajib ada berapa ahli? Ada empat. Ada empat. Jadi, empat tu ialah apa? Bagi tahu cikgu. Potongan wajib itu ialah apa? Pendapatan tolak potongan wajib. Ada empat. Jadi pendapatannya ialah berapa? Kita tengok dulu mana satu pendapat. Pendapat. Pendapat is gaji. Okay. Faedah. Pendapat lah. Dividen, ni pendapat. Caruman, cukai, zakat. Okay, tiga ini ialah pendapat. Kira, jumlahkan. What do you get? What do you get? Ni, ni tambah semua. Okay, bagi saya jawapan. RM4,000 tambah. So, semuanya RM4,000 berapa? RM4,500. Okay. Jadi RM4,400 ini, RM500 ni tolak potongan wajib. Potongan wajib ada empat kawan. Tak ada. Chat room tak ada orang bagi tahu jawapan. Semua tak tahu. So bad lah awak. Kenapa lah tak tahu. Okay. Highlight, eh? Jadi potongan wajibnya ialah ini. Oh, ada ada orang jawab. Let me see. Eh? Potongan wajib ialah RM3,420. Okay, pendapatan wajib ialah cukai, zakat, KWSP, perkeso. Very good. Okay. So, the total is 342. Oh, the answer is 3420. Okay. Jadi, potongan wajib ialah ini. Potongan wajib. Potongan wajib ialah caruman KWSP, perkeso, cukai pendapatan, dan zakat. Okay. Yang hijau ini ialah potongan wajib. Okay. All these are potongan wajib. Potongan wajib ini awak tolak. Jumlahnya ialah berapa? RM920 tambah se... Okay. Boleh tak someone? Saya tak ada calculator. RM920. Okay. Thank you. Siapa tolong saya? Saya tengok. Hatika. 1080. Thank you Hatika. 1080. Okay.